Okay guys, hari ni kita akan cari Hot Wheel, bukan cari Hot Wheel, kita akan pergi tengok track kan. Kita nak tengok track Hot Wheel dekat dekat mana dek? KLCC. Kita ada dapat apa, ada poster satu tu, dia ada Hot Wheel punya event dekat KLCC Isetan. So kita pergi tengok Hot Wheel. Okay. Bana. Share. Comment. Nanti tak baju saya. Baju apa ni? Baju Spiderman. Oh, Spiderman. Belum tu aku nak top up Touch and Go dulu. Sebab dekat KLCC dia punya parking kena pakai Touch and Go. Right. Jom. Kita dah sampai. Are you ready? Yes. Okay, let's go. Megalodon ke? Sekejap, sabar. Keluar dulu, sekejap lagi kita masuk. Itu apa nama dia, dek? Ha? Shark ni. Ni yang besar, dek. Ni ada ni lah. Ni boleh bawa monster truck. Ni. Dek, tengok ni. Ni apa? Bone shaker. Tu apa nama dia? Depression Storm. Betul? Ni dek. Ni apa nama dia? Bigfoot lah ni. Dan kita tengok Hot Wheels pula. Tengok Hot Wheels sana. Dah ada orang.
Eh, jom kau ambil kali. Ni ni ni. Oh, ni untuk inilah yang papa nak beli. Dia apa? Monster truck. Tadi tak bawa monster truck. Dek, adik main kat sana tu tu. Sana. Okay, lagi. Lagi. Dek, lagi tu. Buat lagi sekali. Kuat-kuat. Kuat-kuat. Pakai ni pula. Pakai yang ni pula. Dek. Idris, pakai yang ni. Bukan. What we do here is go back. Okay, ni macam ni kan? Wah, oh, cuba dia buat, cuba dia buat. Ah. Ui. Ui, masuklah dik. Tak cukup tu. Nah. How much? 47. Tu bagi. Duit.
Best tak tadi main Hot Wheel? Adik beli apa tadi? Oh, beli apa? Ha? Apa tu? Tunjuk. Ni. Tak nampak. Ni. Ini apa? Nama dia. Nama dia apa ni? Roger Dodger. Roger Dodger yang tu? Hot Wheel. Bukanlah, ni Dodge. Oh, best tak? Nak tunjuk. Okey, dah. Jom kita nak balik. Cakap. Bye. Bye guys. Dek, nak buka apa tu? Hot Wheel. Apa nama dia? Ha? Tak dengar kau puan. Roger Dodger. Roger Dodger. Macam mana nak buka tu? Oh. Dan tu buka dia. Ni koyakkan. Ha. Oh. Tadi pandai ke adik main tadi? Hebatnya Roger Dodger. Okey. Cuba tekan. Okey. Nah. Alright. Tunjuk. Okey, ni satu, lagi satu tunjuk. Tengok lagi satu. Okey, yang ni.